Okey murid-murid, hari ini kita akan sambung mata pelajaran ibadat bagi darjah 3 dan saya akan sambung pelajaran yang telah saya ajar di dalam kelas. Baik. Sebelum tu marilah sama-sama kita membaca doa. Saya baca doa. Okey, awak semua aminkan bacaan doa yang akan saya bacakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح لنا بمعرفة العلم ونور قلوبنا وسهل لنا أبواب فضلك ya أرحم الراحمين Baik murid-murid, mudah-mudahan dengan bacaan doa itu tadi, pembelajaran secara alam maya online kita pada hari ini diberkati dan dirahmati oleh Allah. Kita teruskan, kita lihat slide yang seterusnya. Okey, sebelum tu murid-murid boleh buka aa, buku teks, aa, buku rujukan kitab ibadat muka surat 19. Kalau tak tengok pun tak apa, tengok yang slide yang akan saya paparkan. Kita akan sambung tajuk yang seterusnya iaitu bab baligh. Okey, balir pada bahasa ialah sampai atau aa, jelas. Ha, ini pengertian balir dari segi bahasa sampai atau jelas. Sampai itu maksudnya sampai had umur seseorang manusia, maka balirlah ataupun jelas bila dah masuk tahap umur ataupun tanda-tanda uh, yang tertentu maka dia sudah dikategorikan sebagai orang yang sudah baligh. Baik yang seterusnya kita tengok slide iaitu balia ada istilah ialah tadi dari segi bahasa kita lihat pula pada istilah iaitu uh, satu tahap umur manusia eh satu tahap umur manusia uh, saya ulang satu tahap umur manusia sudah sampai atau jelas dari segi jasmani, rohani, akal dan emosi. Okey kalau buat murid uh, hendak melihat uh, lebih jelas boleh rujuk kitab. Uh, di sini saya ringkaskan sebab PowerPoint. Okay, iaitu satu tahap umur manusia sudah sampai atau jelas maknanya umurnya jelas dari segi jasmani jasmani apa? Uh, jasmani jasad kita lah eh, rohani, dalaman kita, akal akal kita dan emosi untuk uh, menerima dan mengamalkan seluruh perintah Allah Taala dan meninggalkan seluruh larangannya uh, itu maksud balik daripada segi istilah Bermana, bila mana seseorang itu sudah balir, makanya dia sudah sampai waktu dipertanggungjawabkan dengan dosa dan juga pahala dan dia perlu mengamalkan segala suruhan perintah Allah dan meninggalkan apa-apa sahaja yang Allah larang. Itu balir dari segi istilah. Slaid yang seterusnya kita lihat uh, perkembangan umur manusia menurut uh, Islam. Ini kita nak lihatlah eh daripada dia bayi sampailah uh, dia dewasa berapa had umur. Uh, pada ketika itu kita boleh tahu uh, seseorang yang telah uh, a dengan segala suruhan dan lar uh, larangan Allah. Okey, ada lima kategori iaitu yang pertama kategori bayi, kemudian kanak-kanak, remaja, belia, dewasa. Okey, kita lihat satu persatu perkembangan umur manusia menurut Islam. Kita lihat umur bayi. Okey, bayi satu hari hingga dua tahun. Ha, ini dinamakan had umur bayi. Selepas dua tahun, dia tak dinamakan bayi. Ha, eh? Itu menurut Islam, menurut pandangan. Ha, pandangan Islam. Okay, kita lihat kanak-kanak. Kanak-kanak umur 2 hingga 8 tahun. Maknanya, 2 hingga 8 tahun itu dikira sebagai kanak-kanak. Ha, Okey, seterusnya kita lihat remaja. 9 hingga 15 tahun. Ha, kalau ikut had umur awak semua ni dah dikira remaja ni okey ni menurut Islam okey tapi uh, macam awak semua masih boleh dikategorikan sebagai uh, kanak kanak lah... tapi tak apa kita lihat sebab ini dah ada dalam uh, pandangan menurut Islam okey maknanya 9 hingga 15 tahun dikira sebagai remaja uh, remaja kemudian seterusnya 16 hingga 20 tahun 21 tahun belia dan yang terakhir iaitu dewasa lebih 22 tahun dinamakan sebagai orang yang telah dewa, dewasa. dewasa. Okey. Ah inilah lima kategori perkembangan umur manusia menurut Islam bayi, kanak-kanak, remaja, belia, dewa, dewasa. Ah ni umur ni penting untuk kita tahu tahap umur kita dan juga ah bala daripada segi menurut pandangan Islam. Okey untuk ini uh, seterusnya kita lihat uh, Mumayiz. Uh, saya rasa murid-murid pernah uh, mendengar apa maksud uh, Mumayiz. Betul tak? Okey. Dan saya pun pernah tanya dalam dalam kelas apa maksud Mumayiz. Okey, Mumayiz ni uh, dikategorikan lima uh, hingga enam tahun. Maksudnya lima hingga enam tahun ni dia dikategorikan sebagai orang yang sudah uh, mumayiz. Jadi yang awak semua saya rasa dah mumayiz lah. Uh, kita lihat dulu apa maksud mumayiz. Okay. Iaitu uh, tahu membezakan uh, baik dan buruk, salah dan betul. Eh, peringkat kanak-kanak mula tahu. Uh, boleh tahu membezakan yang baik dan buruk, salah dan betul, berguna atau mudah, uh, mudarat saya rasa awak dah memahami semua sebab tahu membezakan baik dan buruk mana eh bila nampak sesuatu sebagai contoh ah tai tahulah benda tu najis atau tidak najis ah maknanya kita boleh membentuk apa boleh tahu membezakan bila kita lihat sesuatu perbuatan manusia ataupun kawan kita kita boleh nilai eh perbuatan itu sama ada baik atau buruk perbuatan itu salah atau ha, betul. Okay, itu kategori mumai, mumayiz. Mumai. Kemudian seterusnya dan yang terakhir slide ni iaitu pengertian balir. Okey, kategori balir ni 9 hingga 15 tahun. Ha, balir ni, tadi memayis, ini balir 9 hingga 15 tahun. Okey, kalau ikut dalam kaedah Islam, Eh, menurut pandangan Islam, bagi perempuan umur baler dia 9 tahun. Ha, 9 tahun umur baler bagi perempuan. Sementara bagi lelaki 15 ha, 15 tahun. Sebab itu umur baler dikategorikan di antara 9 hingga 15 ha, 15 tahun. Okay, kita lihat pengertian baler. Ha, peringkat telah eh, cukup umur dan wajib menanggung kewajipan hukum syarak. Maksudnya apa? Bila telah sampai uh, umur balik ni, antara 9 hingga 15 tahun, telah cukup umur sebagai permulaan dewasa yang wajib menanggung kewajipan hukum syarak, melaksanakan perintah dan meninggalkan larangan Allah Subhanahu SWT. Okay? Uh, kalau sebelum balik, contohnya kalau awak sembayang, kan sebagai latihan mungkin awak pernah tengok adik awak dan awak pun dulu pernah buat eh, sembahyang pakai seluar pendek eh, yang perempuan sembahyang tak pakai telekung ha, tu contohlah maknanya belum balik kan ha, sebagai latihan ha, tu tak apalah tapi bila sampai umur balik ha, segala kewajipan telah dipertanggungjawabkan maka solat jadi wah, wajib dan wajib juga memenuhi tuntutan Uh, fardu dan juga syarat-syarat uh, solat. Itu contoh solat. Itu eh? uh, ibadah uh, solat yang saya bagi. Belum lagi ibadah-ibadah yang, lah, yang lain. Uh, ketika balik, dah wajiblah untuk kita menanggung kewajih, uh, kewajipan. Melaksanakan uh, segala perintah yang Allah suruh dan meninggalkan segala larangan yang Allah larang. Uh, baiklah. Uh, seterusnya, kita akan sambung mata pelajaran sirah saya akan sambung pelajaran sirah yang telah saya ajar dalam kelas saya terus sambung saja di sini iaitu murid-murid boleh rujuk muka surat 16 hingga muka surat 18 okay. boleh rujuk kalau tak pun tak mengapa boleh tengok slide yang saya paparkan sahaja okey kita lihat tajuknya bagi mata pelajaran satu lagi iaitu 1.3 permulaan wahyu sebelum ni saya dah terangkan eh berkenaan dengan ibadah-ibadah eh, yang nabi buat dalam gua hira eh keadaan gua hira bagaimana Hari ini kita tengok permulaan wahyu itu bagaimana yang Nabi tri Okey, kita lihat uh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengasingkan diri. Uh, kenapa dan apa tujuan Nabi Muhammad mengasingkan diri? Eh, Nabi Muhammad mengasingkan diri untuk beribadah, uh, beribadah. Ibadahnya itu kepada siapa? Iaitu kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, di mana pula Nabi mengasingkan diri? Ha, Nabi mengasingkan diri di gua di gua Hira. Okey. Agak-agak berapa lama Nabi Muhammad mengasingkan diri ini? beribadah. Okey, tujuannya untuk beribadah selama 3 ha, tiga, tiga tahun. Jadi Nabi Muhammad mengasingkan diri eh, untuk beribadah di gua Hira selama 3 3 tahun. Eh, tiga tahun tu Uh, jangka masa yang agak panjang lah. Eh? Uh, bayangkan Nabi Muhammad uh, berulang alik. Seperti mana yang saya terangkan sebelum ni, Nabi Muhammad berulang alik daripada rumahnya, eh, mendaki, berjalan, eh, uh, gua hira. Eh, yang mana gua itu, apa gunung itu uh, terdiri daripada gunung batu batan. Uh, yang kuncaknya yang agak agak tinggi selama 3, 3 uh, tahun. Okay, seterusnya Okey contoh ibadah ha inilah adalah contoh ibadah yang Nabi buat dalam gua hira ialah berzikir berzikir Itu contohlah eh antara contoh-contoh zikir di mana yang saya dah terangkan eh subhanallah alhamdulillah Allahu akbar biasa kita dengar zikir-zikir ni selepas kita solat eh wirid selepas ah, solat inilah yang Nabi Muhammad buat di dalam gua ah, gua Hira sentiasa berzikir kepada Allah eh dengan tujuannya untuk apa untuk mengingati ah, mengingati Allah jadi berzikir banyak meninggalkan kesan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okey kesan daripada amalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini ialah apa sebelum Nabi Muhammad nak berdakwah eh, Allah Allah apa wajibkan dia berdakwah secara sulit secara terbuka sebabnya nabi mengasingkan diri dulu untuk membina kekuatan diri nak nak membina motivasi diri nak membina kekuatan diri jadi bila nabi sentiasa berzikir dia memberikan kesan yang sangat mendalam kepada nabi ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilatih mencintai Allah tanpa mempedulikan halangan dan kesukaran bayangkan nak naik gua tu ada halangan dan ada kesukaran eh, diulang alik selama 3 3 tahun kemudian nak melatih Nabi ni lebih bersifat cekal dan tabah ketika menyampaikan ajaran Islam itu adalah kekuatan kekuatan zikir sebab itu penting dalam hidup kita mengamalkan zikir secara harian ikut kemampuan ikut kemampuan kita Okey. Kemudian pada 17 Ramadan Nabi Muhammad telah didatangi malaikat malaikat Jibril alaihi salam. Apa tugas malaikat Jibril? Eh, tugas malaikat Jibril ialah menyampaikan wah wahyu. Sebab itulah Allah memerintahkan malaikat Jibril berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan menyampaikan wahyu. Okey, malaikat Jibril meminta Nabi Muhammad membaca Iqra. Eh maksud apa maksud ikra ikra ni bacalah maksudnya nabi Jibril meminta nabi membaca ha, bacalah eh lalu apa nabi jawab ha, bila malaikat suruh nabi baca apa nabi jawab jawapan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aku tidak tahu membah ha, membaca ha, inilah jawapan ha, nabi lalu malaikat Jibril terus memeluk nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eh dan pada ketika, pada ketika itu Nabi dalam keadaan uh, takut. Uh, sebaik saja dia mendengar uh, jawapan Nabi ini tadi bila aku tidak tahu membaca terus malaikat Jibril memeluk Nabi Nabi Muhammad saw. Okey, malaikat Jibril meminta Nabi Muhammad membaca ikhlas sekali lagi. Kali pertama eh, diminta Nabi Muhammad uh, menjawab. Aku tidak tahu membaca dan kali kedua malaikat meminta Nabi membaca lagi sekali. Nabi memberi jawapan yang sama. Aku tidak tahu membaca dalam keadaan yang takut. Lalu malaikat Jibril terus memeluk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kali yang ke 2. Iyalah Nabi tak boleh membaca, tak tahu membaca, malaikat peluk kali yang kedua. Baginda dipeluk itu dengan keadaan yang kuat sehingga sukar untuk uh, untuk bernafas eh kemudian uh, baginda dilepaskan semula lalu disuruh membaca eh uh, proses ni uh, dia berlaku berterusan beberapa uh, beberapa kali akhirnya malaikat jibril alaihi salam melepaskan nabi Muhammad selepas baginda dilepaskan malaikat jibril alaihi salam membacakan bacaan daripada suratul alaq ayat 1 hingga ayat 5 yang mana kita akan sambung surah yang dibacakan oleh malaikat jibril kepada Nabi Muhammad pada siri yang akan akan datang okey sedikit info seperti mana yang kita tahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang yang ummi maksudnya buta huruf sifat Umi merupakan mukjizat Allah untuk menafikan Al-Quran ciptaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita nak menafikan sebab kita takut nanti bimbang-bimbang orang beranggapan Nabi Muhammad mencipta, mereka cipta ayat-ayat Al-Quran. Bila orang tahu bahawa Nabi Muhammad tidak tahu membaca, maka benarlah ayat Al-Quran itu diwahyukan oleh Allah, diturunkan oleh Malik, diturunkan oleh Allah, eh, disampaikan melalui Jibril kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, Mak Murid, untuk tugasan saya akan beri di dalam grup WhatsApp. Okey.